So, tadi apa? Celio. Leo punya tempat cantik eh. Wah. Jom pergi ke hotel. Ej bilang nak pergi hotel. Pergi hotel. Eh, hotel ni rumah dia. Hotel pun. Ya Allah. The back to join park. So long, juga. Bakal dia. Siap-siap kita bawa ni. Ha ha ha. Lama ni nak kena tunggu. Oh ni. Eh, tiba-tiba je kau ada sini. Macam mana ni? Nama ni. Aduh, tak nak main ni. No. Mana rekod lagi? Tadi dah pun dah.
돼요. Thank you.
Thank you.